ikan kalau tak 1000 sekilo jangan pilih eh. Wow. You are the gorgeous. Where are the gorgeous? Keeper. Kau bawa konten. Mari kamu. Sini pun mau ada. Sini pun kau ada. Konten di mana-mana. Tadi di mana itu? Kau straight? Kau mana? Kau mahu nak konten dekat Ji. You come here Ji. Ji, Ji, you come here, you come here, you come here. Ni. Tengok ni. Gapo ni. Ginilah. Seafood yang kita akan makan dalam ni. Tu, pergi kat. Tu, gapo? Dekat aquarium. Pilih-pilih ikan. Okey, ikan kalau tak 1000 sekilo jangan pilih eh. Wow. Mari kita pergi pilih ikan yang 1000 sekilo. Kita nak yang mana, Ma? Kita nak ikan shark. Shark. Okey, dah pilih dah ikan 1000 sekilo. Okay. Ha? 1000 sekilo. Hari ni lagi cantik. Jaden. Do you remember me today? Yeah. Tak boleh sebut nama dah. Kamu ada api kah? Jom kita balik.
Thank you, Nani. Terima kasih kepada mak kita belanja kita makan seafood yang sedap fresh. Siapa nak makan seafood datang sini. Ji suka ambil gambar aku macam ni. Ji, Abi Heng suka ambil ratu bin nak ambil gambar. Giver. Bye bye. Nanti makan-makan lagi, okay? Dengan kesayangan kita. Yeay! Semoga bertambah. Bye! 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 Bawa kentai elok-elok.